قال الشارح رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين أمين والباب لغة فرجة في ساتر يتوصل بها من خارج الى داخل وعكسه باب لا قال لغة dia فرجة Furjah ni apa? Lubang ataupun ruang. Ruang pada satir. Ada satu benda yang tutup. Kan? Contohlah sekarang ni kita tutup, benda ni jadi tutup kita boleh panggil satir. Lepas tu ada lubang. Lubang ni kita panggil pin. Pintu. Dan ni kalau uh, hak ni pun orang panggil pintu juga. Kan? Digunakan dengan mana bab juga. Tapi kalau ikut mana kat sini, uh, pintu tu merujuk kepada apa? Merujuk kepada lubang tu. Katalah alat yang menutup lubang ni tak ada. Kita panggil bab juga. Faham tak? Kan nak kena buka pintu tu. <laughs> kan? Contoh lah kita buka pintu tu, uh, ada lubang kan? Uh, lubang tu panggil bab. Lubang tu kita panggil bab furjah ruang tu. Ruang ataupun lubang tu yang ada pada satir Ha, satu benda yang menutup, yang, yang tutup, yang menutupi tu. Ada satu lubang. Dan lubang tu yutawas salubiha min kharij ila dakhil wa aksi. Dan lubang tu kita boleh apa? Ha, apa ni? hak luang boleh masuk. hak masuk uh, hak Luang boleh masuk ke dalam. Yang duduk dalam boleh keluar. Ha. Itu kita panggil bak. Dia faham? Ha, itu kita panggil bak itu makna bab ha, lubang tu lubang tu lah bab itu asal makna makna bab pada lu pada lurah ah ha. adapun pada istilah is, pada istilah bab merujuk kepada ismun li alfazin mahsusatin dalatin ala ma'anin maksusatin mustamilatin ala fusulin wa furu'in wa masaila wa tanabiha ghaliban adapun bab pada istilah bab pada istilah adalah nama nama yang merujuk kepada lafaz-lafaz yang tertentu lafaz nama bagi lafaz-lafaz yang tertentu yang mana nama bagi lafaz-lafaz yang tertentu yang menunjukkan ke atas makna-makna yang tertentu. Dan ghalibnya dia mengandungi fasal, mengandungi furu, mengandungi masail dan mengandungi tanah tanabih. Ha. Jadi kitab ni dia skop dia lebih apa? Besar. Betul kalau kita tengok kan kitab tu apa ada dalam dia? Kita tengok lafaz uh, kita tengok kitab pada istilah. Dia kata ismun li jinsi minal ahkam mustamilatin ala abwa. Bawah kitab ada bab. Bawah kitab ada usul. Bawah kitab ada uruq. Bawah kitab ada masail dan juga tanabih. Lima. Tapi dekat bab mustamilatin ala usulin bawah bab ada fasal. Lepas tu ada furuq ada masail, ada tanabih, ada empat je. Sebab tu kitab ni tajuk dia, dia kira lebih besar lah. Ha tak? Ha. <tuh> Adakah mesti ada semua benda ni? Fasal, furuk, masail ni? Tak, tak mesti pun. Kadang ada, kadang tak ada. Lepas tu dia kata ghaliban. Ha, ghaliban ni kebiasaannya. Kebiasaannya ada benda ni. Bila kita jumpa tajuk, bab. Ha, biasanya dalam tu, kat, baw, kat dalam apa ni, Bawah dia tu adalah fasal, ada furuk, ada masail, ada tanabih. Boleh jadi ada sebahagian dia, sebahagian yang lain tak ada. Misalnya kita kita besar lah, kan? Ha. Kita ni dah ada fasalnya. Jadi bila fasal, boleh tak ada bab bawah dia? Kalau fasal, boleh tak ada bab bawah dia? Ha? Tajuk dia Faslun. Boleh tak ada, ada bab bawah dia? dia kata, boleh tak boleh? Boleh tak boleh? Ha? Tengok fasal, tarif fasal tadi apa dia? Musta'milatin ala furu masail dan nabi. Ada bab tak? Ada kitab tak? Tak ada. Sebab dia kalau ikut kedudukan tu ketiga. Al pertama sekali yang besar ni kitab. Al kedua bak. Lepas tu fah. Fasal. Ha, jadi tak ada lah. Dia tak akan. Apa tak akan jumpa lah. Faslun. Fasal. Fasal apa. Faslun lepas tu bawah dia ada kitab. Ataupun ada bak. Dalam fasal tu. Tak. Apa tak akan jumpa macam tu. Yang apa akan jumpa. Kitab. Bawah dia ada bak. Ataupun fasal. Ataupun dia letak nama bab, bawah dia tu ada fasal. Boleh jadi. Kan? Tapi kalau dia pakai nama fasal, dia tak boleh ada benda yang lebih besar pada dia lah bawah dia tu. Tiba-tiba bawah dia ada kitab ataupun bab. Mana boleh? Faham tak? Bak dia lebih, skop dia lebih kecil daripada bab dan juga kitab. Itu pada istilah Ismu al-alfazh al nama bagi lafaz-lafaz yang tertentu yang menunjukkan ke atas makna-makna yang tertentu mengandungi fasal, furuk, masail dan juga tanabih kebiasaannya. Ha. Jadi contoh hamba tengok kitab Babut Taharah. Kitabut Taharah bab pada menyatakan hukum ahkam taharah. Lepas tu dia datangkan bawah tu lafaz-lafaz nak cerita tentang taharah. Ha jadi bab tu nama bagi lafaz-lafaz yang tertentu tu lafaz-lafaz tu. Lafaz-lafaz yang tertentu dan lafaz-lafaz tu menunjukkan kepada makna-makna yang tertentu. Nah, dan dalam lafaz-lafaz yang ada tu biasanya adalah hampa akan jumpa usul, pasal ataupun furu', masail dan juga tanabih. Baik, wal faru' Apa makna far, farak? Lugatan man bana ala ghairihi. Ha, furuk pada lurah dengan mana apa yang terbina di atas yang lainnya. Abang ha, mengaji usul fiqh dia tahu kan. Makna asal dan juga makna furuk. Ha, sama lah. Kat sini pun makna furuk tu. Man bana ala ghairihi. Apa yang terbina di atas yang yang lain. Kan? Contohnya kita kata dinding-dinding apa semua ni kan. Dia terbina di atas satu benda lain bawah dia. Jadi bawah tu kita panggil asal. Kan? Panggil asal. Jadi dia dia ni fu furuk. Sebab dia dibina di atas sesuatu yang lain. Itu <tuh> pada lurah. Sebab tu kita dengan ayah, kita fu Faham tak? Tapi kalau ayah kita dengan tok, ayah tu jadi furu pula. Faham tak? Ha. Maksudnya, nah, ada kita ni berhenti dengan adanya ayah mak ayah kita lah. Jadi, dia asal. Kita ni furuk. So, kita ni terbina di atas ibu dan ayah kita tu. Faham? Ha. Sama lah. Fekah dan juga usul. Fekah. Fekah ni hukum akam. Hukum akam tu terbina di atas apa? Di atas usul. Faham tak? Ha. Lepas tu peng ini fekah ni, fekoh, ni ah, hukum akal ni dipanggil furuk. Faham tak? Patut ni usul, fekah ni usul bagi asas bagi fe fekah. Kan? Sebab dia terbina di atas al-Quran dan juga hadis. Itu usul dia, asas dia. Daripada situ dapatnya hukum, ahkam muku ahkam terbina di atas tu. Batu dipanggil furuk. Adapun pada istilah ismun li alfazin maksusatin mustamilatin ala masaila ghaliban. Awal-awal itu sama aja. Iaitu nama bagi lafaz-lafaz yang tertentu. Nah. Nama bagi lafaz-lafaz yang tertentu yang mengandungi masail kebiasaannya. Biasanya furuk bawah dia ada masail. Nah. Wal mas'alatu lughatan as-su'al. Masalah pada lughah namanya as-su'al, permintaan. Adapun pada istilah matlubun khabari yubarhanu alaihi fil ilmi. tak faham, tak apa, dengar aja dulu. Tak ada masalah, kan? Ha. Ngaji ni macam itulah. Kadang bukan semua uh, kadang kita faham semua. Kadang kita faham sebahagian, kadang kita tak faham. Ha, lepas tu nanti mengaji lagi dia mula dah datang faham tu sikit demi sedikit kan ada tempat perbahasan susah ada tempat perbahasan senang ah ha, dia macam tulah dan ha, yang penting sabar dan terus berjalan ngaji ha, macam tu <coughs> ada istilah matlubun khabari ha, terjemah apa ni eh? matlubun khabari ni maksudnya apa jumlah maksudnya jumlah khabari lah jumlah khabari ah uh, mubtada khabar tu mubtada khabar satu kenyataan yang kita bagi dan kenyataan tersebut uh, dibuktikan uh, dibuktikan Yubarhanu alaihi yang dibuktikan ke atasnya dengan dalil Contohnya saya cakap witir tu sunat kamu tak ada khabar tu al witru mandubun mestinya witir sunat itu kita panggil matlub khabari. Ha, maksudnya apa ni jumlah khabariah dan jumlah khabariah tu kita apa ni diminta untuk datangkan dalil ke atas ke atas dia lah kan. Jadi apa ni witir sunat. Jadi apa dalil dia? Jadi perlu dibuktikan. Ha, perlu perlu dibuktikan dengan dalil. Matlubun khabari yubarhanu alaihi Fil ilmi. Matlub khabari yang dibuktikan ke atasnya. Di dalam suatu ilmu tersebutlah. Kan? Ha. Eh payah nak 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 sebut bahasa kita Melayu matlubun khabari tu nak terjemah dia tu pun. Nak terjemah tu yang tu pun payah sikit. Ha. Siapa pun tak tahu nak terjemah apa yang sesuai. Hmm. ataupun jumlah khabariyah yang diminta pembuktian ke atasnya lah kan baik wa tanbih lughatan al iqaz tanbih pada lughah dengan makna al iqaz mengejutkan menyedarkan membangunkan itu iqaz lah kalau kita nak suruh orang tu bangun daripada tidak, kita guna perkataan inilah, lah. Ayqadha yuqidhu iqadhan. Ha, Ayqidhu minan naum. Maksudnya bangunkan dia, sedangkan dia daripada tidak. Ha. Ada pun pada istilah. Masuk pada istilah. Unwanul bahsil lahik alladhi taqaddamat lahu isyaratun bihaithu yufhamu minal kalamisabik ijmalan. Itu satu tajuk ataupun judul bagi perbahasan susulan yang telah lalu isyarat bagi perbahasan tersebut uh, apa ni yang telah lalu per, uh, isyarat baginya yang mana ia difahami daripada kalam yang telah lalu secara ijmal secara umum biasanya dalam tanbih ni dia nak kan tanbih itu kalau ikut makna daripada lugah menyedarkan kan menyedarkan mengingatkan ataupun kita terjemah satu peringatan. Jadi datang dia letak satu tajuk Tanbihun. ini satu peringatan. Dia nak peringatkan boleh jadi takut-takut kita ada ghaflah ke tentang apa yang disebut sebelum ni. Sebab dia merupakan satu tajuk perbahasan yang dia nak yang nak sebut dan perbahasan tersebut tu sebenarnya dah dapat difahami daripada perbahasan sebelum. Contohnya kan, dalam kitab Mukhtasal Latif uh, apa pesan saja ya? mukhtasar tak pesan gaji <coughs> dalam kitab mukhtasar ada tajuk tanbih ada tajuk tanbih dia cerita masalah kalau seseorang tu memasukkan tangan dia ke dalam satu bekas ataupun satu bejana ayat yang kurang daripada dua kolah setelah dia basuh muka dia kan setelah dia basuh se apa ni lengkap muka dia dia, dia celup tangan dia dalam dalam bekas yang kurang daripada dua kolah ayat tu akan jadi mustaq mustaqmal. Ha. Yang tu dia macam detail lagi lah. Tapi benda tu sebenarnya, apa yang isi yang dia dah sebut tu sebenarnya boleh dapat difahami daripada perbahasan sebelum. Dia dah sebut dah. Dan sebelum tu dia dah sebut dah. Tapi secara umum lah. Dia tak sebut lah secara, secara detail tentang masuk tangan tu kan nak bagi tahu kalau siapa yang masukkan tangan dia dalam bekas berjana yang kurang ayat dia kurang daripada dua kolah kan selepas dia selesai basuh muka dia maka ayat itu akan jadi ayat mus tak mal dan dia tak boleh guna ayat itu untuk ber, bersuci faham ha, tapi uh, apa ni secara umumnya apa yang disebut tu dah disebut sebelum sebab sebelum tu dah sebut dah tidak boleh mengangkat hadas dan tidak boleh menghilangkan najis dengan ayat dengan ayat mustaq mustaqman. Ha, itu dia tanbih lagi. Buat satu peringatan lagi. Itu so, pada istilah unwanul bahsil lahik tajuk ataupun judul bagi perbahasan ataupun kajian susulan yang mana telah lalu uh, baginya isyarat uh, yang mana ia difahami daripada kalam yang telah lalu secara ijmal ataupun secara umum. Tak apalah nanti bila dah baca kitab apa semua jumpa apa makin fahamlah wal <coughs> khami wal khatimatu syai khatimah ni penutup lah pada lukah maksudnya akhiru syai akhir bagi sesuatu akhir bagi sesuatu <coughs> maksudnya dah habis lah sekali khatimah kan <coughs> wastilahan ismun li alfazin makhsusatin dalatin ala ma'anin maksusatin ju'ilat akhirah kitabin bab, Nama bagi lafaz-lafaz yang tertentu, yang menunjukkan ke atas makna-makna yang tertentu dan ia dijadikan berada di akhir kitab ataupun akhir bab. Contohnya ini kitab Taharah. Akhir kitab Taharah tu sekejap lagi dia buat khatimah. Ha. Ataupun ni dia buat bab, bab Taharah. Akhir bab tu ada khatimah. Ya. Kan? watatimmatu matum mim mabihil kitabu awil bab dan tatimah apa tatimah ni nak terima apa penyempurna biasanya pengarang datangkan dia nak sempurnakan apa yang sebelum sebelum tu nampak macam ada lagi kurang jadi dia nak sempurnakan ada yang tak disebut kan atau dia datangkan tatimah dia buatlah tatimah. Ini ini penyempurna. Dia nak sempurnakan apa yang nampak apa ni kurang yang ada pada kalam yang sebelum tu. Jadi tatimah ma tumima bihil kitabu awil ba. Ha, tatimah iaitu apa yang disempurnakan dengannya kitab ataupun bab. dalam ah uh, kitab Safinatun Najah ni uh, antara syarah dia Kasyifatus Syaja. Biasa dengar Kasyifatus Syaja. Karangan Al-Imam An-Nawawi Imam al Muhammad apa ni Nawawi Al-Jawi. Orang Indonesia. Bisa dengar, ha? Ha, tak salah dengar ah. Ha, apa dia tak bawa tunjuk. Kan? <laughs> ah uh, Syekh Nawawi Jawi. Uh, dalam tu ada banyak dekat tatimah. Syarah-syarah syarah-syarah. Lepas tu tatimah. Tatimatun, tatimatun, tatimatun. Kan? Ha. Ah. Contohlah <coughs> syarah lah. Tapi syarah yang tu lebih panjang. Ah, berbanding dengan uh, syarah Nelur Raja. Lepas tu ada satu lagi. al, -qai al qaidu Maji'a bihi li jam'in. Au man'in. aw bayani. Waqi'in. Kita berhenti situ koi tak hurai nanti. Ha, sebab dia panjang sikit. Dan koi ni penting lah. Ha, penting. Sebab banyak sekali digunakan dalam dalam kitab-kitab. Yang ni ada koi, yang ni ada kait. kan, ha, biasa dengar kan? Yang ni dikaitkan dengan ni, ada kaitkan dengan, dengan ni. disebut perkataan kait-kait tu. Daripada perkataan koi tu lah. Kan? Apa maksud koi? Ha, maksud koi, maji ha, abihi li jam'in au man'in bayani waqi'in. Ki Itu kita akan tengok apa maksud dia dan contoh-contoh dia. Allahu um a'lam.